Hari ini, kita akan belajar berkaitan dengan kualiti diri Hang Tuah. Hang Tuah dilantik sebagai Laksamana Melaka pada zaman pemerintahan Sultan Mansur Shah. Kualiti diri yang dimiliki oleh Hang Tuah menyebabkan beliau dapat memberikan sumbangan yang bermakna pada zaman Kesultanan Melayu Melaka. Antara contoh kualiti diri yang dimiliki oleh Hang Tuah ialah bijaksana, jujur dan amanah, bertanggungjawab, taat setia, berani, berkemahiran dalam ilmu persilatan. Sifat-sifat yang dimiliki oleh Hang Tuah ini telah menjadi ikonik dalam pembinaan peradaban bangsa Melayu demi membela bangsa dan negara. Bijaksana. Hang Tuah telah menggunakan kebijaksanaannya ketika bertarung dengan Taming Sari sehingga memperoleh kemenangan. Hasil daripada kemenangan tersebut menyebabkan Hang Tuah telah diberikan keris Taming Sari. Hang Tuah juga menggunakan kebijaksanaannya memujuk Tun Teja untuk berkahwin dengan Sultan Melaka. Di samping itu, Hang Tuah juga turut menguasai 12 bahasa untuk memudahkannya menjalankan tugas rasmi sebagai ketua diplomat. Jujur dan amanah. Hang Tuah menjalankan tugas yang diamanahkan dengan jujur demi kesejahteraan Melaka. Hal ini dapat dilihat di mana Hang Tuah tidak pernah belot sama ada di negara sendiri maupun di negara lain ketika menjalankan tugas sebagai ketua diplomat. Bertanggungjawab. Hang Tuah telah menjalankan tugas sebagai laksamana dengan penuh dedikasi. Hang Tuah turut menjaga keselamatan perairan Melaka supaya menjadi pusat perdagangan yang terkenal di dunia. Di samping itu, Hang Tuah turut menjaga nama baik Melaka semasa menjadi utusan rasmi ke negara luar seperti China, India dan Turki. Taat setia. Prinsip hidup Hang Tuah iaitu pantang Melayu mendaharka kepada raja sebenarnya merupakan lambang kesetiaan masyarakat Melayu keseluruhan di dalam zaman Kesultanan Melayu Melaka. Hang Tuah sebagai Hulu Balang dan juga Laksamana Melaka memang terkenal dengan kesetiaannya kepada raja. Hang Tuah begitu setia terutamanya kepada raja dari keturunan Bukit Siguntang. Di dalam tubuh saya hanya mengalir satu perasaan saja, iaitu taat setia kepada baginda. Berani. Hang Tuah telah menyelamatkan Bendahara Tun Perak daripada orang mengamuk. Melalui peristiwa tersebut, bendahara telah mencadangkan Hang Tuah dilantik sebagai laksamana. Sifat keberanian Hang Tuah juga dipaparkan semasa Hang Tuah bersama-sama Patih Kerma Wijaya mengetuai utusan meminang di Majapahit. Bentara Majapahit telah menyuruh Patih Gajah Mada untuk menghantar orang-orangnya mengamuk ketika utusan dari Melaka berjalan menuju ke istananya untuk menguji keberanian utusan dari Melaka itu. Hang Tuah telah berjaya mengalahkan orang upahan Majapahit tersebut yang dihantar oleh Patih Gajah Mada. Berkemahiran dalam ilmu persilatan. Hang Tuah sangat mahir dalam ilmu persilatan. Beliau bersama 4 orang sahabat karibnya mempelajari ilmu persilatan dengan gurunya iaitu Arya Putra. Kualiti diri yang dimiliki oleh Hang Tuah telah membawa kestabilan dan kemakmuran Kesultanan Melayu Melaka. Perwatakan Hang Tuah secara tidak langsung telah menggambarkan peradaban Melayu pada zaman Kesultanan Melayu Melaka.